Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Rashid. Baiklah hari ini saya akan kongsikan bagaimana caranya kita hendak mengisi e-filing atau cukai pendapatan melalui laman web mytax. Jadi jom kita tengok. Baiklah langkah pertama sebesar kita buka Google. Kita search mytax. Kita buka laman web mytax. Baiklah, inilah paparan utama laman web MyTax untuk kita isi e-filing. Jadi, sebiasa kita perlu log masuk terlebih dahulu. Kita klik pada sila pilih jenis pengenalan. Kita pilih nombor kad pengenalan. Kemudian kita masukkan nombor kad pengenalan. Lepas masukkan nombor kad pengenalan, kita klik hantar. Pastikan kata kunci di bahagian atas ni adalah betul seperti yang kita telah daftarkan dulu. Selepas ini, kita masukkan kata laluan atau password. Di sini kita diberi 5 kali percubaan sahaja, pastikan kita taip kata laluan yang betul. Jika kita lupa kata laluan, kita boleh klik pada lupa kata laluan dan kita ikut langkah seterusnya. Baiklah, setelah kita masukkan kata laluan, kita klik pada log masuk. Baiklah, ini ialah paparan setelah kita berjaya log masuk. Di bahagian atas ni akan ada nama kita dan juga nombor pengenalan cukai. Di bahagian kiri dinyatakan baki cukai jika ada, kemudian jumlah bayaran balik yang kita terima pada tahun lepas. Kemudian maklumat sekatan perjalanan jika ada. Kemudian di sebelah kanan dipaparkan jumlah cukai yang telah kita bayar. Contoh di sini dinyatakan jumlah yang telah kita bayar pada tahun 2020, tahun 2021 dan untuk tahun 2022 masih kosong sebab kita belum siap isi lagi. Nanti lepas ni dia akan update lah. Seterusnya, di bahagian bawah ada status borang e-filing bagi tahun taksiran. Di sini kita lihat untuk tahun 2021, e-borang BE telah dihantar pada 4 bulan 4, 2022. Maksudnya, tahun lepas saya telah isi e-filing ini pada 4 bulan 4, 2022. Seterusnya, untuk tahun 2022, e-borang BE belum dihantar. Jadi, kasusnya, kita klik pada e-borang BE belum dihantar untuk tahun 2022. Selanjutnya akan keluar paparan borang nyata individu. Jadi inilah e-file yang perlu kita isi. Di sebelah kiri ini dia ada nyatakan langkah 1 hingga langkah 5 iaitu profil individu, profil lain, pendapatan, pelepasan dan juga rumusan. Untuk penerangan lanjut kita boleh klik pada nota penerangan di bahagian bawah sebelah kiri. Baiklah, seterusnya terujuk pada bahagian profil individu. Kita pastikan semua maklumat yang diberikan pada bahagian profil individu adalah betul. Contoh seperti nama, nombor pengenalan cukai, nombor kad pengenalan, seterusnya warga negara, tarikh lahir, jantina, status pada 31/12/2022 iaitu status perkahwinan, pastikan betul. Jika telah berkahwin kita masukkan tarikh kahwin. Seterusnya kita pilih jenis taksiran. Contoh saya pilih pentaksiran secara berasingan. Kemudian kita scroll ke bawah. Kita semak profil suami atau pasangan kita, pastikan adalah betul. Kemudian kita klik seterusnya. Seterusnya kita masuk langkah kedua iaitu profil lain. Pastikan maklumat pada bahagian profil lain adalah betul. Contoh nombor telefon, nombor telefon bimbit, nombor majikan, cukai ditanggung oleh majikan, kita pilih ya atau tidak. Untuk keterangan kita boleh buat mouse pada info, okey dia akan keluar keterangan jadi kita boleh baca seterusnya email Punya akaun kewangan di institusi kewangan di luar Malaysia jika ada kita pilih jika tidak kita pilih tidak seterusnya melupuskan aset di bawah akta cukai keuntungan harta tanah 1976 Okey, kita pilih ya atau tidak kemudian kaedah bayaran balik lebihan cukai kita pilih bayaran melalui akaun bank jadi pastikan maklumat akaun bank adalah betul seterusnya kita scroll ke bawah Seterusnya kita semak bahagian alamat. Pastikan maklumat adalah betul. Seterusnya bahagian tututan intensif. Jika perkenaan kita boleh isi. Jika tidak kita klik saja seterusnya. Baiklah seterusnya kita masuk langkah ketiga iaitu pendapatan berkanun dan jumlah pendapatan. Untuk bahagian ini kita boleh rujuk pada penyata cukai pendapatan yang kita download daripada e penyata gaji. Jadi kita pastikan semua maklumat di bahagian ini adalah betul. Contohnya maklumat pendapatan berkanun penggajian punca Malaysia. Pada bahagian ini dia telah automatik isi. Jadi kita perlu semak jumlah pendapatan tahunan kita ni adalah sama dengan penyata cukai pendapatan yang kita telah download. Bilangan penggajian kita tulis satu. Jadi seterusnya kita perlu semak dan isi satu persatu sehingga selesai. Jika kita tak faham, kita boleh klik pada nota penerangan di bahagian bawah sebelah kiri ini. Okey ni dia berikan nota penerangan satu persatulah. lah. Ha, jadi kita boleh rujuk yang ni. Dan kita scroll ke bawah lagi. Seterusnya maklumat potongan cukai bulanan atau PCB. Okey yang ni pun dia telah isi siap-siap. Jadi kita rujuk dengan penyata pendapatan kita, pastikan adalah betul. Khususnya pada bahagian pendapatan bukan pengajian bagi tahun kebelakang yang belum dilaporkan. Jika ada yang belum dilaporkan kita boleh isi di sini. Seterusnya pendapatan punca luar Malaysia yang diterima di Malaysia yang dikecualikan cukai. Jika ada kita boleh klik di sini untuk isi. Jika tidak berkenaan kita klik pada seterusnya. Seterusnya termasuk langkah keempat iaitu bahagian pelepasan. Untuk bahagian pelepasan kita boleh rujuk pada brosur pelepasan cukai individu pemastautin untuk tahun taksiran 2022. Jadi kita pastikan semua maklumat pelepasan tu adalah betul. Seterusnya, kita lekatkan pada bahagian pelepasan anak dan lain-lain jika ada. Seterusnya, kita semak pada bahagian rebat, tolakkan cukai atau pelepasan cukai. Masukkan jumlah zakat dan fitrah adalah sama dengan penyata cukai pendapatan. Sekiranya semua telah lengkap, kita klik seterusnya. Seterusnya langkah kelima iaitu bahagian rumusan. Jadi kita semak semua maklumat yang telah diisi, pastikan betul. Kemudian kita scroll ke bawah. Pada bahagian bawah sekali, dia akan nyatakan lebihan bayaran tahun tak seram untuk tahun 2022. Jadi inilah lebihan bayaran yang akan kita terima, yang akan dimasukkan terus ke dalam akaun bank kita nanti. Jika kita telah berpuas hati, kita klik seterusnya. Baiklah, langkah terakhir kita akan masuk ke bahagian akuan. Kita boleh klik pada bahagian peringatan penting. Nah, jadi kita boleh baca peringatan penting ini. Apabila kita baca, kita tutup. Untuk cetak draft, kita boleh klik pada cetak draft. Kemudian kita boleh save. Okey, dan langkah terakhir, kita perlu klik pada tanda tangan dan hantar. Jadi, kita perlu masukkan nombor kad penalan dan kata laluan untuk pengesahan. Apa masukkan nombor kad penalan dan kata laluan, kita klik tanda tangan. Kemudian, dia akan keluar paparan pengesahan penerimaan EBE bagi tahun taksiran 2022. Untuk mencetak pengesahan ini, kita boleh klik pada cetak pengesahan. Kemudian kita klik save. Kalau kita nak cetak, kita boleh cetak lah. Kalau tak nak, kita save sahaja. Untuk cetak EBE, kita boleh klik pada cetak EBE. Jadi sama seperti tadi, kita boleh save dan cetak kemudian. Kalau tak nak cetak, kita boleh save sahaja. Okey, ini adalah pengesahan penerimaan EBE bagi tahun taksiran 2022 yang kita dah save tadi. Jadi dah selesailah kita isi e-filing untuk tahun taksiran 2022. Jadi sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga ianya bermanfaat. Terima kasih kerana telah subscribe, like dan share. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.